storms and summer skies. There was a time when you were young and free. So let's go back. That look cute lah, baby. You have that mian batu na? Mian mian ni? Huh? Ada mian mian ni? Video, can you try? Wah, wow, sedih lah. Okay lah. Si Najib Yen, pian. Baju slip di no? Kuai ku nyerpa uinan grab. Ngelanjungan lo iya. He is so happy, guys. Now he claiming to buy baju, seluar, kasut. Lu demo isut na. Cantik kah? Mana video? Iyang. Dia kasut sekolah. Ya, yeah, Rio putih. Oh ni Najia ken no ni ni. No ni. Ini Najia I didn't that ada tu yo. Yakin Hudina. Enak sama Rajiin. Oh mara disu. Jenna Clovina. Are nu na. Kayos. Style dan nak Clovi, nak Ren nak boleh lihat kena. Nijia. Eh, Nijia. Ni ah. Jorola, ina boleh dia na.
No lah, monyang no. Wak punya ramai raya we. Ada terah bayan. Next. Mami kan. Mami, mami, mami. Mami. Adek nak kan tak kereta. Iri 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 iri. Iri bayar noni iri. Mana dia abe me? Aku dah tu mungkin something deh. Jek Luna yo seri. Di naja mau tempal di na. Di negum kat long na. Dek, ini ku, ilak dek ku no. Oh my god. Hati, hati. Nah, nunggu nyut na dek na ne. Ku kau mesolet une na eh. Mak ku tupak natuak dekah. Nudin na S M dia na maruang na ayo nak 25 apa M oh ini M nolivo nak 25 apa ini M deh ini M yo ini. Kalong. Yo iri yo putih deh payment. Yo. Ayat tu. Let's go. Ikan jade. Ikan jade na. Cuma itu pat cuma. Yang aku cuma me. Lihat nak. Size dua pirade nak. Dua pelayan nari nak. Tolu kunci. Bobolit ni. Bobolit dua pelayan nak. Kalau ayo. Tepat semua. Pelayan ni. Nah nah nah. Dina balik. Tepat semua. Dina ayo si Dina. Kalau black lah, cantik lah. Nah. Oke. Yo yo yo. Yo. Ini sudah payment. Kini, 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 dek.
handsome kay Betty. Awak yan yan.